Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammadin wa ala ali Sayyidina Muhammad. Fafahamna Sulaiman wa kullan ataina hukman wa ilma wa sakharna ma'a Dawudal jibala yusabbihna wa tayra wa kunna fa'ilin. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wasallam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. La haula wa la quwwata illa billahil aliyul azim. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala, limpahan kurnia Allah, rahmat Allah, inayah Allah, hidayah Allah telah memberikan lagi kita untuk nikmat hidup, untuk mentajalikan hak Allah Subhanahu wa taala, untuk kita tidak lain mendapatkan rahmat di sisi Allah, sentiasa berada di sisi Allah, tenggelam hingga lebur dengan tangan kekuasaan, di mana kita diletakkan dalam kebakaan dia, dalam keesaan dirinya, yang sentiasa kita ini tidak ada lain kita menombor satukan, iaitu hak Allah Subhanahu Wa Taala, tiada hak yang lain. Disitulah nilai kita, dan disitulah tadi maknanya kita akan dapat berada di dalam keadaan yang penuh nikmat di sisi Allah. Mana kita benar-benar diri kita ini mengerti, faham, diberi faham oleh Allah. Tujuan diberi hidup ni untuk tidak lain, untuk menomorsatukan Allah. Yang ada hanya Allah. Untuk mengesakan Allah SWT. Itu nikmat yang paling besar. Tak ada tujuan lain kita. Semata-mata dialah yang mengontrol kita. Apa saja yang kita, perilaku yang kita buat, semuanya Allah SWT yang menyusunkan. Bila kita faham, jadi semuanya bila kita faham bahawa diri kita ni sentiasa berada di dalam kekuasaan Allah. Setiap detik, setiap saat, setiap nafas kita turun naik, degupan jantung, terkelip mata, semuanya adalah di bawah kekuasaan Allah, di bawah pentadbiran Allah. Itu kita nak dudukkan di situ. Bukan bermakna saya cakap ni makna boleh 100% saya boleh buat, tapi kita mohonlah kepada Allah. Bukan senang kaki nak tetap berpijak di situ. Bukan senang. Tapi kita kena mohon betul-betul kepada Allah. Kalau Allah tak memberikan kita keteguhan, qayyumiyah dia. Kalau Allah tidak memberikan kita daim, sifat ketetapan, berterusan dirinya tadi. Dan sifat yang dia Allah bagi pada kita, al-hafiz, iaitu pemelihara. Dia memelihara kita. Kita tak akan dapat tetap duduk di situ. Kerana tempat tu terlalu licin, terlalu maknanya susah untuk tapi bukan bermaknanya kita sepatutnya memang kena duduk situ, tapi bukan mudah. Maknanya kita selalu kena berjaga-jaga, selalu kena berhati-hati, mohon kepada Allah, sentiasa minta Allah tu teguhkan kita, tetapkan kita, jangan sampai ada rasa kedirian kita, jangan sampai kita maknanya terkeluar daripada makam tu, sebab mudah sangat, kalau kita tak diberi keteguhan kepada Allah, daripada Allah, tak dipelihara oleh Allah, memang kita mudah untuk keluar. Tempat tu licin dan susah untuk berpijak tetap. Qayyumiyah tadi kalau tak dibagi sifat daim dan juga pemeliharaan Allah kita. Sebab
Ini saya cerita menerusi pengalaman saya sendiri. Memang bila kita sesuatu kita diuji, baru kita tahu kemampuan ketahanan kita. Bila belum diuji memang kita rasa, tapi bila datang Allah Ta'ala untuk nak bagi kita sesuatu yang terkini untuk kita dapat tahu nilai itu tadi, maka dia hantarkan ujian, baru kita tahu, ya Allah, selama ni ada yang maknanya, ya Allah, kekurangan pada diri aku. Itu ujian tu datang, baru kita sedar. Kalau masa ujian tu tak sampai, kita tak rasa macam ada kekurangan kita. Bila ujian tu sampai, baru kita tahu ada kekurangan kita. Maka tu saya cakap tadi, banyak-banyakkan tadi mohon pada Allah. Sebab dia dah tak ada apa dah. Itu ibaratnya kita betul-betul dengan Allah aja. Betul-betul berhubung dengan Allah, menjerit dengan Allah, mohon pada Allah, tetapkan, ya Allah, jangan bagi aku keluar lagi, ya Allah, leburkan aku, ya Allah, aku nak duduk dengan Kau, ya Allah. Sebab aku dah mula nak keluar ni, ya Allah, aku dah mula keluar masuk pemikiran tu. Ada lagi yang makhluk-makhluk yang aku gagal lagi nak apa, ya Allah. Begitulah yang berlaku dalam kehidupan kita ni. Kita tak boleh tipu. Sebab bila Allah tu bagi tu, bukan Allah nak, Allah tahu, dan Allah tidak tinggalkan kita. Dia tak tinggalkan kita. Dia bagi ujian tu, dia bagi kita kemampuan. Dan kita rasa macam tak mampu, memang itu kita kena, dia nak tengok kita bagaimana kita punya mohon kita kepada dia. Macam mana cara kita nak tu kita mohon pada Allah lah, ya Allah, tak ada lain, tak ada siapa boleh selamatkan aku, ya Allah. Itu perkataan tu nak kita luahkan. Tak ada daya upaya, lemah aku, ya Allah, bau sebetul-betul aku, tak ada siapa yang boleh tolong aku, Engkau, ya Allah. Waktu itu betul, ibarat saya dah bagi tahu tu, kita naik kapal besar di tengah lautan, dipukul ombak besar, kapal tu pecah semua, satu papan pun tak dapat. Kita nak cari untuk nak capai, untuk nak jadikan sandaran ibaratnya. Jadi kapal-kapal kita antara hidup dan mati. Waktu itulah kita bertemu, waktu itulah keadaan tu. Kita duduk dalam keadaan, ya Allah, ya Allah. Berapa lama dia bagi? 1 hari, 2 hari, 3 minggu, 4 minggu, sebulan, 2 bulan, tengok. Kapal-kapal, tolong ya Allah, tolong ya Allah, tolong ya Allah. Kita mohon pada Allah Subhanahu Wa Taala bagi kita pertolongan untuk nak kita selamat, supaya kita nakkan Allah Ta'ala. Tapi bila kita dah selamatkan, nanti kita tenang, kita terus duduk makam tu, sentiasa dalam keadaan kita memerlukan sangat Allah Ta'ala. Kadang dalam keadaan selamat tu pun ujian yang berat. Sebab dalam keadaan kita selamat, kita macam anggap macam mudah. Kita mudah lupa maknanya. Jadi hati-hati. Kalau kena ujian pun susah, dia dapat, maknanya kita dah tenang pun kita kena hati-hati juga. Dalam tenang kita boleh terkeluar daripada makam tu juga. Tu saya cakap tadi, licin tempat tu, terlalu sukar. Kalau tak betul-betul, Pak Amin, siapa? Kalau tak betul-betul kita mengolahkannya dalam kehidupan kita, ya. Masa dulu? Ya. Jadi kalau tak betul-betul kita olahkan dia, kita tak belajar kenal diri, kenal Allah, kita tak akan dapat mengolahkan dalam kehidupan kita. Jadi kita bersyukur kepada Allah SWT. Allah memberikan kefahaman kepada kita, hingga kan kita sentiasa bermohon kepada Allah. Mohonan kita tak lain, jangan biarkan aku mengurus diriku sendiri, walau sesaat, walau sekelip mata. Itu permohonan kita, seperti mana yang dipohonkan oleh Nabi Muhammad SAW. Sebab ini sangat penting, supaya kita tetap teguh, diteguhkan oleh Allah, sentiasa lebur. Tu kalau tidak dibagi tadi
dipanggil tadi keteguhan, sifat ni dipanggil tadi qayyumiyah dia tadi, al-hafizah, ke pemeliharaan Allah, dan juga daim, bertetapan atau berkekalan Allah tu kita tak akan dapat. Jadi mohon betul-betul kepada Allah Subhanahu Wa Taala, jadi kita sama-samalah olahkan, macam mana pun itu masing-masing. Walanabluwannakum bisyai'in minal khauf wal ju'. Allah akan bagi kita ujian, dan tentu kepada orang yang kenal diri, kenal Allah, Allah pasti akan bagi ujian. Ujian tu adalah rasa takut. Sedikit rasa takut. Sebab apa ketakutan tu tadi? Kenapa Allah bekalkan kepada kita ketakutan? Yang jadi ketakutan ni banyak sebutan ketakutan. Cuba abang sebut takut je takut. Berapa jenis takut? Takut anjing, lagi takut apa? Kita nak keluar rumah, takut orang lain masuk rumah kita, takut juga. Jadi takut ni kalau nak dicari-cari kan beratus ribu jenis takut. Tapi yang takut Allah SWT bagi tahu dalam Quran tu, itu takut tu kecil-kecil, sikit-sikit semua. Tapi takut yang paling yang kita kena jaga-jaga adalah kita kena takut bila kita ni tadi ada rasa kedirian kita. Kita takut ada rasa kita mengaku ada diri. Itu dimasukkan takut. Sedikit rasa takut dibagi tu, kita kena alakan ke situ takut. Takut lain-lain tu ada juga. Tapi yang takut yang nombor satu kita kena waspada adalah kita takut ada rasa kedirian kita. Itulah mengundang kepada penyakit-penyakit, bala-bala yang lain, musibah, maksiat-maksiat yang lain. Sebab kita tak jaga takut kita dengan Allah. Takut kita dengan Allah bagaimana? Kita rasa ada kedirian kita tu, makna kita dah membuat sesuatu yang zalim di sisi Allah. Sebab mengaku ada diri itu ada. Itu yang dikatakan dia takut. Saya cakap tadi takut. Takut yang tu kita kena betul-betul takut. Takut nak merasa ada diri. Bila kita ada rasa diri, makna ada dua wujud. Itu kita takut. Kita dah faham hanya dia aja yang macam mana nak olahkan tadi dalam kehidupan kita supaya takut yang begitu. Minal khaufi wal ju', sedikit rasa takut tadi, takut yang membawa kepada jangan kita sekali-kali merasa ada rasa kedirian kita. Kenapa kita nak takut kepada sesuatu selain pada Allah? Sebab sesuatu selain daripada Allah itu akan membawa kita berbalah-balah. Kalau kita takut dengan makhluk, nanti kalau kita jumpa makhluk tu, kita akan duduk dalam kedudukan kadang-kadang kita menang, kadang-kadang kita kalah. Tak selesa lagi kan? Masih tak selesa. Sebab kadang-kadang kita menang, kita dalam mubalah. Kadang-kadang dia menang. Jadi kita duduk dalam kerisauan tak lagi. Kita takut antara menang dan kalah. Jadi macam mana kita nak olahkan tadi? Supaya ketakutan kita hanya untuk kita tidak duduk di antara kedua tu. Macam tempoh hari dah bagi tahu kan, kita main pingpong, kita nak menang, dia pun nak menang. Sama-sama nak menang. Dalam pada itu kan berhati-hati sangat. Dan sudah kadang-kadang salah satu menang, kita kadang dia. Jadi bila lawan, setiap kali lawan kita akan dihantui oleh menang kalah. Betul? Tapi kalau kita duduk kat yang sebenar-benar jalan tengah tu tadi, iaitu kita duduk dengan Allah. Menang kalah belakang kira. Yang penting kita sentiasa dengan kita dengan Allah. Macam mana nak olahkan tu? Tadi kalau bila kita menang, kita dah keluar tak diri kita? Betul? Kita ada tak rasa diri kita? Kita nak menang? Tu. Dan bila temu kalah, kita tak boleh terima. Lagi-lagi kita berbalah lagi. Betul? Kita belajar lagi untuk nak menangkan keadaan tu. Bila menang, kita jadi lain pula. Kita banggalah, kita rasa. Jadi bila yang selesanya, bila selesa, kita tak memikirkan menang kalah. Kita memikirkan kita harus dengan siapa. Bukan dengan diri kita. Menang kalah pasti
itu hak Allah. Nak jadikan menang, nak jadikan kalah, itu biasa. Perang Badar menang, perang Uhud tewas, kan? Jadi itu tak jadi masalah. Yang jadi masalah kita tak dengan Allah. Macam mana nak olah tu? Ya, kalau kita dapat olahkan tu, berjaya lah kita. Di situlah kita cari, di situlah ada satu tempat yang sangat indah antara menang dan kalah, antara betul dan salah. Kita duduk antara kedua tengah tu. Kalau kita tak duduk antara kedua tengah tu, Irfan, kalau kita tak duduk antara dua tengah tu, kita akan dihantui dengan menang ataukah, itu kan nafsu tu. Itu kan ada kedirian nama dia. Kan? Nak menang tak nakkah? Lah. Dan kalau terjadi menang, kita rasa dan terjadi kalah, kita akan tak puas hati. Ya, tapi kalau kita duduk antara keduanya, kita duduk dengan sepanjang kita perjalanan Allah. Kita rasakan Allah. Kita rasakan Allah aja dalam bermain. Kita tak memikirkan ni menang ke, aku betul ke, tu salah ke, orang nak puji aku betul ke. Kita tak memikirkan tu. Jadi kita tenang hanya dengan Allah. Kalau kita tak dengan Allah, maka kita akan memikirkan, nanti jadi berbalah-balah nanti. Jadi macam mana nak olahkan tu, kita tengoklah. Bukan makna saya bercakap ni saya boleh lulus, makna kita sama-sama. Sebabnya setiap diri kita pasti akan diuji. Tingkat bawah ke, nombor 2 ke, tu tak mustahak. Yang mustahaknya pasti kita akan, bila kita dah sampai kepada tahap kenal diri, kenal Allah, kita akan diuji. Uji itu adalah untuk tujuan hadiah daripada Allah untuk naikkan darjat. Jangan kita anggap ujian tu tadi, ya kita kena, memang ujian tu memang bergoyang lah. Memang, siapa kata tak bergoyang. Tapi kita, dalam hati kita, ini tanda Allah cinta pada kita. Allah nak bagi hadiah kat kita. Allah suka pada kita. Allah tahu kita layak menerima. Dan Allah dah siapkan dulu sebelum kita. Abang? Astagfirullah. Ya. Jadi gitulah keadaan hidup kita ni, bertukar-tukar gitu keadaan. Ada kalanya wajah kita wajah yang, kalau kita kenal diri, kenal Allah, kita sentiasa berseri-seri wajah kita memandang Allah Subhanahu Wa Taala. Bila orang dah kenal diri, kenal Allah, sentiasa dia jaga musyahadah mata batin dalam dia, memandang wajah Allah. Berseri-seri wajah dia, tenang. Ada itu wajah dia itu wajah yang memikirkan dunia, memikirkan makhluk, memikirkan gitu itu macam. Jadi wajah dia tu wajah orang yang maknanya seolah-olah dia berada di dalam kerugian ataupun dalam azab. Sebab selain daripada memandang wajah Allah tu azab. Jadi orang yang dah maknanya dalam dirinya dah kenal diri, kenal Allah, dia menjaga tu. Jadi apa pun yang berlaku dalam hidup dia berlaku pada diri dia lebih utamakan jaga dia dengan Allah. Bukan senang kalau kerana ini memerlukan betul-betul maknanya kita betul-betul nakkan pada Allah SWT. Bukan maknanya saya pun yang sendiri cakap ni pun saya pun takut. Jadi bukan saya nak menakut-nakutkan, tapi kita kena hadapinya dengan la haula wala quwata illa billah. Tak ada daya upaya kudrat kita. Jadi kita perlu berjalan ke depan kita sesaat ni dengan saat dan detik degupan jantung, iaitu Allah lah yang di depan. Allah, bukan kita. Bukan kita. Kalau kita rasa kita yang itu yang jadi, kita tak mampu. Memang tak mampu. Jadi macam mana kita nak aulahkan supaya diri kita tetap tadi, bukan kita yang menghadapi ke depan sesaat depan ni, Allah lah yang, kerana dia lah yang
menjadikan waktu, saat untuk menghadapi apa saja adalah dialah menunjukkan yang ada. Jadi kita, kalau ada, kita rasa kita boleh hadapi sesaat yang depan, maka kita telah mensekutukan Allah. Maka bila mensekutukan Allah, pandangan kita dah terputus, ataupun kita memutuskan tali nikmat dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Diperhatikan dalam jiwa kita, ya. Ini adalah satu bentuk ilmu rahsia-rahsia tentang musyahadah. Musyahadah ni maknanya mata batin kita. Ya. Bila wajah kita tadi, yang di dalam tadi, memandang wajah Allah dalam mata batin kita, sentiasa memandang kepada Allah, dia akan terpancar. Simahum fi wujuhihim min asari. Sebab bila selalu kita tunduk dengan Allah, sujud dengan Allah, sentiasa tenggelam dengan Allah, sujud. Simahum fi wujuhihim min asari sujud. Sujud tadi bukan makna tunjuk sujud, bukan tak semestinya gitu. Makna sujud tadi sentiasa rasakan Allah tak ada di kita, sujud lah tu. Sujud lah tu. Tapi kalau kau sujud, kau tak rasa engkau dengan Allah, tu hanya menundukkan kepala ke bumi. Bentuk. Tapi yang sebenarnya sujud adalah engkau merasakan yang ada wujud hanya Allah. Setiap detik ke depan ni, engkau rasakan Allah Subhanahu Wa Taala. Kau tak ada rasa lagi diri. Sebab engkau takut bila ada rasa diri engkau, maknanya engkau telah engkar. Kau telah melakukan kesalahan yang besar. Itu bagi orang ahli dia akan jaga situ. Ya. Jadi perhatikan setiap dalam diri kita ni tadi, wa fi anfusikum afala, tengok, selalu tengok. Dalam diri kau pandang mana? Dan kau menggunakan pandangan tu dari pandangan siapa? Tidak aku pandang sesuatu, kata Abu Bakar, melainkan Allah dahulu. Maknanya kalau dia pandang kipas, dia tak nampak kipas dulu, dia nampak Allah dulu. Bukan kipas Allah, sebelum dia nampak tu. Maknanya dia memandang dengan pandangan Allah. Jadi apa yang dia nampak, semuanya Allah. Diri dia memandang diri dia, tunggal esa. Dia tak nampak yang lain. Tapi kalau kita tak memandangkan pandangan dalam, kita gunakan pandangan hawa nafsu, maka kita tak akan nampak. Maknanya kita tak berseri-seri muka kita memandang wajah Allah. Itu yang kata. Maknanya di dunia hari-hari hidup kita ni, kita hanya memandang kepada pandangan hawa nafsu kita. Bila kita di hari-hari hidup kita hanya memandang kepada kehidupan dunia, maka kita akan berada dalam innal insana lafil dalam kerugian. Jelas. Tapi perkara ni sudah jarang nak diperbincangkan. Sebab manusia penghujung zaman ni lebih tertarik kepada keduniaan. Dia tak boleh nak dikata apa, sebab Allah dah memang bagi tahu penghujung zaman ni, pengakhir zaman memang itu. Manusia akan jadi manusia yang lebih teruk perangai dia daripada binatang. Memang kita akan. Jadi nak cari orang yang betul-betul jaga diri dia dengan Allah, leburkan diri, agak payah sekarang. Tengok sukatan pelajaran dalam silibus pelajaran mana-mana universiti ke atau pondok-pondok pengajian, daripada yang bawah sampai ke atas, dia tidak menekankan mata pelajaran ni. Dia tak menekankan mata pelajaran yang ni. Ini lebih kena khusus, alal khusus. Lebih penting lagi. Nak dikupaskan supaya baru boleh kita bawa dalam kehidupan kita. Tapi bila kita dah dengan Allah tadi, wahablun minallah, perhubungan dengan Allah tadi tak selesai, kita nak berhubungan dengan minan nas, dengan manusia, dengan makhluk, kita tak akan mampu.
akan bertambah banyak kita tengok kerosakan. Tapi bila kita faham, kita kenal diri, kenal Allah dulu, baru boleh kita bawa kepada perhubungan dengan akan bertambah cantik, baik. Tapi itulah, sekarang ni kita dengan Allah je, diri kita dengan Allah je tak beres dah. Banyak manusia yang begitu. Dan dia tak terfikir, tak ada bersungguh-sungguh untuk mendapatkan. Ya, ni sangat penting ilmu Allah, mengenal Allah. Sangat penting. Pasal ni babit sampai kepada nanti yang kekal abadi nanti. Walal akhiratu khairun laka minal akhirat tu lebih mustahak. Allah Ta'ala tu lebih mustahak daripada bila-bila pun. Masa apa pun kita duduk ulah sekarang ni kan, tak kira lah. Masa yang kita duduk sekarang, Allah tu lebih mustahak akhirat. Akhirat tu maknanya Allah. Kalau kita kat dunia macam ni, kita ada memikirkan yang lain lebih mustahak, maka kita telah gagal dalam hidup kita. Gagal dalam hidup kita dengan Allah SWT. Bila gagal dengan Allah SWT, yang lain pun gagal. Tapi kalau kita utamakan, kat mana pun kita pergi, kita utamakan. Kita bukan utamakan menang, kalah, benar, salah. Tapi kita duduk antara pertengahan kita yang menjadikan benar, menang dan salah. Itulah kita duduk kat kebenaran tu, al-haq tu dengan dia. Irji'i ila rabbiki. Kita duduk tu. Jadi kita tak memandangkan nak benar ke nak salah. Kita sentiasa nak mana pun posisi dia duduk kan, kita tetap dengan Allah. Di situlah maknanya yang saya cakap tadi, antara kedua tu benar dengan salah, betul dengan salah ke apa benda ke, yang antara kedua di tengah-tengah tu, wali Allah kata itulah tempat nikmat kalau kita duduk, iaitu dengan yang menjadikan benar salah tu tadi, kita duduk. Jadi dia bagi benar pun kita tetap dengan Allah, dia buatkan kita letak pada salah, kita tetap pulangkan kepada Allah, kita merasa. Jadi kita tak mempertikaikan benar yang terjadi pada waktu itu untuk kita, dan apatah lagi kalau salah kita tidak mempertikaikan, sebab kita tahu kita tidak ada daya upaya, tidak ada kuasa. Dia yang nak mentajali cerita-cerita daripada dia. Kadang-kadang cerita dia tu kepada kita, dia suruh kita buat yang baik. Contoh, kadang-kadang dia suruh tajalikan yang tak baik. Kedua-dua itu kita tidak mampu. Nak buat baik dan tak baik, dua kita tidak mampu. Jadi itu semua daripada dia. Yang penting kita tahu bila dia terjadi begini, gini. Yang penting kita dengan Allah tetapkan tadi. Cari. Dan Rasulullah SAW sendiri sentiasa takut dan sentiasa dia nakkan diri ni diatur oleh Allah. Walau sekelip mata pun aku tak nak aku atur. Maknanya punya halus tu. Rasulullah doa. Kelip mata pun nak rasakan Allah yang dah halus tu. Maknanya dalaman dia pun dia sentiasa rasa engkau yang tahu menyusun ke depan aku ni, ya Allah, bagaimana keadaan aku akan datang. Sesaat ni, sekejap lagi. Aku tak tahu hidup aku ke mati. Aku tahu yang pentingnya hidup atau mati, betul atau salah, yang penting aku nak dengan tetap dengan irji'i ilah. Itu rahsia dia tadi. Tetapi itu saya cakap tadi, bukan makna saya cakap ni saya lulus. Kita sama-sama ilahun sama-sama bersungguh-sungguh untuk mengesahkan Allah. Jadi kita tak nak Allah yang akan jauhkan. Kita tak mampu. Kita tak nak tolong, ya Allah, kita kekuatan kita hanya tak ada. Tak ada tu mana kita ada, tak ada, kita mohon pada Allah ada kan. Ada kan supaya kita ada kan di sisi dia. Tak ada merasa di sisi kita. Dia je kita nak hadirkan. Kita olahkan lagi. Kita olahkan lagi dalam kehidupan kita supaya kehidupan kita bertambah lagi kosong, bertambah lagi tidak satu habuk pun tak ada. Dia je semata-mata dalam kehidupan ini kita bawa. Kita mohon pada. Kalau ada terasa lagi ada kejadian, kita akan menyesal. Kita akan menangis seperti kita melakukan dosa yang amat besar. Kita anggap kita lah kat penduduk bumi ni tak besar dosa dia, aku lagi besar dosa. Seluruh penduduk bumi sebenarnya yang buat maksiat lebih teruk aku.
Maknanya kita ni sentiasa kalau lupa pada Allah, kita hukum macam tu punya berat supaya kita serik, supaya kita tidak mau ulangi lagi. Jadi itulah kehidupan kita kat dunia ni, saya bagi tahu. Sama-samalah kita. Bila kita dah dibukakan oleh Allah, hala tujuannya tak lain, ilahun wahid. Sama-sama kita mengesakan Allah, menombor satukan Allah. Ya. Jadi perhatilah kehidupan kita. Kadang-kadang kita faham tapi kita tak melaksanakan dalam olahan dalam diri kita. Manajemen pengurusan dalam diri kita, kita tak sungguh-sungguh. Kita hanya sekadar dengar dan kita masih lagi, orang kata, belum mencapai akal yang sampai. Akal balik dia kata. Kita belum sampai lagi akal yang betul-betul kita nak kenal kepada Allah. Sungguh-sungguh. Kalau orang nak kenal kepada Allah, dia dah nampak kan? Maknanya tak ada tempat kembali. Melainkan yang menciptakan kita, kita harus serahkan balik. Dia akan cari jalan bersungguh-sungguh untuk memantapkan, mengolahkan dalam kehidupan dia. Ya Allah, tolonglah ya Allah. Dia musyahadah. Dia punya ilmu dia tu musyahadah. Mata batin dia sentiasa melihatkan Allah, dan kekuasaan tu semua di tangan Allah. Dan dari segi mata zahiriah dia, yang di luar dia pandang, semua dia nampak apa yang berlaku adalah perbuatan-perbuatan Allah. Bukan senang tak bang nak buat macam tu? Susah. Tapi kita dibagi keyakinan oleh Allah. Kita nakkan kepada Allah betul-betul, cintakan betul-betul kepada Allah, kan? Maka Allah akan bagi. Fa inna ma'al usri yusran, inna ma'al usri. Bersama-sama susah ada sedang datang bersama. Ma'al usri yusran, bersama susah akan senang. Tempuh jalan Allah. Tapi susah tu kita tak bersama Allah, habislah kita. Tapi bersama susah tu kita rasakan Allah tak pernah tinggalkan kita. Kita maknanya husnul zon. Husnul ni kebaikan sangkaan kepada Allah. Memang betul pun Allah mana dia pernah tinggalkan kita. Tak pernah berpaling. Tak pernah. Betul tak? Abang? Allah tak pernah. Ma wadda'aka rabbuka wa ma. Tak pernah Allah berpaling. Ataupun membenci kita. Ya. Sentiasa Allah sayang kita. Jadi Allah tu sentiasa pandang kita dengan wajah yang pemurah dan juga penyayang. Tu. Jadi itu yang berlaku dalam kehidupan kita. Kita stop dulu kejap. Kita sambung lagi. Saya rasa itu saja pesanan untuk apa masa ni. Sambung dek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin wa ala alihi washabihi ajmain. Bersyukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia dapat kita bersama-sama dalam majlis Allah Subhanahu wa taala ni. Jadi sedikit perkongsian, iaitu apabila kita bersama dengan Allah Subhanahu wa taala, iaitu kita sentiasa duduk bersama dengan Allah Subhanahu wa taala. Jadi ramai orang yang mengatakan seperti mana yang diperbincangkan hari itu, ramai yang mengatakan bahawa dia orang tak faham ilmu ni. Sebenarnya ilmu ni sebenarnya sifir dia senang je dan tak susah pun sebenarnya. Matikan diri, jangan ada kedirian diri kita, kan? Isbat esa Allah saja, kan? Yang ke depan ni semua gerak dia je semua. Sebagaimana kalau nak lebih senang lagi, saya memberi semangat semualah kepada pendengar. Semangat untuk diri saya juga sebenarnya. Memberi semangat kepada pendengar, iaitu orang nak main sepak takraw ni, pemain-pemain sepak takraw ada berdekatan dengan rumah saya dululah sebelum ni. Dengan skill dia, macam-macam skill apa semua, kan? Dia orang mesti datang latihan setiap hari. Dia orang berlari dulu,
Diorang buat latihan timbang bola dulu untuk sepak takraw kan. Jadi itulah kita sebenarnya nak buat latihan dalam kehidupan harian kita. Jadi itu saya cakap tak susah dan tak senang. Tapi kalau kita nakkan Allah, kita akan buat latihan. Latih diri kita, latih berkehidupan dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Saya yang bukanlah kata dapat sepenuhnya, tapi Allah Ta'ala memang memberi begitu kefahaman. Jadi saya pun, kalau saya lalai, Allah Ta'ala mengingatkan saya balik. Dan sebab sebagaimana yang Rasulullah SAW diajar akhlak dia, Allah Ta'ala sendiri yang ajar akhlak dia kepada Rasulullah SAW. Bagaimana. Jadi macam itulah kita. Yang Rasulullah ajar pun sama. Dapat akhlak tu, berakhlak dengan Allah Subhanahu Wa Ta'ala tu macam gitulah. Jadi latihlah, latih. Saya pun sama juga, nak melatih juga diri saya, di keluarga saya, apa semualah, untuk menjalani kehidupan harian ni. Yang ke depan tu siapa? Yang tadi seperti Ustaz cakap tadi, yang ke depan tu siapa? Allah. Yang ke depan tu siapa? La tataharaku zahratan illa biiznillah. Tak ada tak ada sebesar zarah pun kita, melainkan dengan dia, melainkan esa dia tadi tu. InsyaAllah daripada saya, itu saja daripada saya. Sekian, wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum. Alhamdulillah, syukur kita pada Allah SWT. Ini kita pendek saja kerana saya ada hal sikit. Terima kasih atas perhatian. Mohon maaf ada kesilapan, kekurangan dari rasa kedian. Wa'afu minkum wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.